Assalamualaikum dan apa khabar semua? Hari ini kami nak bawa anda semua ikut kami kita explore Langkawi Wildlife Park. Jom. Jika anda seorang pencinta haiwan, anda wajib datang ke tempat ini yang terletak di Kampung Belanga Pecah, Langkawi, iaitu lebih kurang 15 minit saja dari Pekan Kuah. Inilah dia Langkawi Wildlife Park. Tempat ini dibuka pada tahun 2002 dan diberi nama Langkawi Bird Paradise kerana pada masa itu ia hanya mempamerkan spesies-spesies burung sahaja. Beberapa tahun kemudian, pelbagai jenis mamalia dan reptilia telah diperkenalkan dan tempat ini dijenamakan semula kepada Langkawi Wildlife Park. Kawasan ini adalah seluas 5.5 ekar dan ia adalah taman haiwan yang pertama di Asia yang berbumbung penuh. Ini memberi keselesaan kepada para pengunjung tanpa mengira cuaca panas ataupun hujan. Tiket boleh dibeli secara online ataupun di pintu masuk. Harga untuk pemegang MyCard adalah RM45 untuk dewasa dan RM30 untuk kanak-kanak dan warga aman. Pack makanan haiwan juga boleh dibeli di sini dengan harga RM9 untuk satu paket. Seronoklah nanti anak-anak boleh beri makan haiwan. Di pintu masuk ada peta kawasan untuk rujukan anda dan juga pameran pelbagai jenis telur-telur burung yang dipelihara di sini. Tarikan utama di sini mestilah burung-burung eksotik dari seluruh dunia. Yang ini adalah blue and yellow makau dari Amerika Selatan. Ia boleh hidup sehingga 60 tahun jika dipelihara dengan baik. Yang ini pula adalah burung flamingo yang cantik dan terkenal kerana ia suka tidur dengan hanya berdiri menggunakan sebelah kakinya saja. Comel sangat. Dalam kolam ni ada macam-macam jenis itik seperti wood duck atau Carolina duck yang berasal dari Amerika Utara dan juga Mandarin duck dari negara China. Tahukah anda, Mandarin duck ini mampu terbang sejauh 800 km dalam masa sehari. Anak-anak itik pun banyak kat sini, guys. Tempat yang paling menarik di sini adalah Free Flying Bird Aviary. Di sini, burung-burung terbang bebas dan boleh berinteraksi secara langsung dengan para pengunjung. Burung merak pun ada dan suka menghiburkan pengunjung dengan aksinya yang hebat. Ini pula adalah burung mahkota atau Grey Crown Crane dari benua Afrika. Dalam taman ini terdapat beberapa air terjun buatan manusia. Ia memberikan suasana habitat asal untuk haiwan-haiwan yang hidup di sini. Salah satu air terjunnya mempunyai ketinggian lebih kurang 15 meter. Dan pun ada di sini, iaitu Pink-backed Pelican yang berasal dari Afrika. Yang ini adalah burung kuang ataupun Yellow Golden Pheasant
Habitat asalnya dari negara China, tapi sekarang sudah dibiak dan dipelihara secara meluas di seluruh dunia. Cantik kan? Jom kita rehat sebentar sambil bagi makan burung-burung dulu. Burung-burung yang besar pun ada di sini, seperti yang ini, burung kasawari yang hanya terdapat di Kepulauan New Guinea dan utara Australia. Beginilah rupanya anak-anak burung kasawari. Comel sangat kan? Yang ini pula anak burung emu, spesies yang berasal dari Australia. Dia amat suka bermain dan berlumba lari dengan anak-anak kita. Tengok tu. Lucu sangat kan? Tahukah anda, burung unta atau ostrich adalah burung yang paling besar di dunia. Dan ia boleh berlari selaju 70 km sejam, yang menjadikan ia burung yang terpantas sekali. Terdapat hanya 2 spesies ostrich sahaja yang masih belum pupus, dan kedua-duanya hidup di benua Afrika. Selain dari iguana, anda juga berpeluang untuk menyentuh dan memegang leopard gecko yang hidup di kawasan padang pasir di negara-negara seperti Afghanistan, Nepal, India dan juga Pakistan. Ia agak berbeza dengan tokek gecko yang ada di Malaysia. Mungkin ada yang pernah lihat cicak tokek atau terdengar bunyi yang seperti ini. Ular sawah pun ada di sini guys. Yang ini adalah buaya kerdil atau dwarf caiman dari Amerika Selatan. Yang ini baru buaya tembaga, iaitu spesies buaya yang terbesar dan paling ganas di dunia. Inilah dia alligator snapping turtle yang berasal dari Amerika Syarikat. Ia boleh hidup sehingga umur 70 tahun. Ia amat unik kerana snapping turtle ini menggunakan lidahnya sebagai umpan untuk menarik perhatian ikan yang bakal menjadi makanannya nanti. Guys, jangan lepas peluang untuk bermain dengan rakun tau. Comel sangat. Yang besar ni diberi nama Sarip. Dia berusia lebih kurang 8 tahun. Kami pernah bertemu dengan Sarip ketika dia masih kecil lagi. Sekarang dah dia hebat macam ni. Yang ini pula diberi nama Droba dan baru berusia 3 bulan. Baby lagi tau. Selain dari guinea pig dan arnab, kita juga boleh memberi makan kepada landak dan juga rusa.
Inilah kelebihan Langkawi Wildlife Park. Konsepnya amat interaktif dan anda berpeluang untuk memberi makan serta menyentuh haiwan-haiwan yang macam ni. Anda pernah tengok tak wallaby? Sejenis kangaroo yang kecil. Ia mempunyai jangka hayat lebih kurang 9 tahun dan hidup di dalam hutan berbanding dengan kangaroo yang sukakan persekitaran yang lapang dan berumput. Guys, pastikan anda tidak terlepas otter feeding show yang lucu dan menarik. Macam sirkus. Dan sebelum balik, kita boleh layan anak-anak naik kuda padi ataupun poni. Keseluruhan tempat ini memang bersih. Tandasnya pun bertaraf 5 bintang. Tempat makannya luas dan selesa. Persekitarannya juga dijaga dengan baik. Lapang dan hijau. Memang hebat. Well done, guys. Berhampiran dengan pintu keluar, anda berpeluang untuk melihat beberapa spesies haiwan lagi seperti miakat yang berasal dari Afrika dan juga bobcat iaitu sejenis kucing hutan dari Amerika Utara. Arapaima pun ada, guys. Besar sangat spesies yang datangnya dari sungai Amazon ini.